Bersedia kita main permainan muzik yang menggunakan tali. Khabar sama ada masalah muzik tidak berlaku ijma ulama. Ada pandangan, tiga pandangan terkenal. Satu haram tu, wak mari muzik apa pun haram belaka. Nah, pendapat yang kedua boleh dengan syarat jangan ada benda haram. Contoh, orang puan nyanyi, kita main kereta orang puan nyanyi. Maka kalau orang puan tu dengarkan suaranya pada bukan mahram, maka jadilah majlis itu haram. Faham? Ha. Atau ada minum arak. Kita main kereta, main alat muzik tali untuk hiburkan orang minum arak depan. Dalam bar, dalam lounge, umpamanya. Haram. Nak? Ha. Hak rock cafe. Atau main sapadat semayang. Haram. Waktu. Ha. Jadi dia ada kait. Nak? Haa.